Okey. Okey. Urqubu lil maiti thalathan. Perhatikanlah orang yang meninggal 3 perkara. Okey. In rasyaha jabinuhu, sekiranya berpeluh dahinya, wa dharafat ainahu, dan mengalir air matanya, wan tashara man kharah, fahiya rahmatun minallahi qad nazalat alaih. Sekiranya berpeluh dahinya, mengalir air matanya, dan turun hidungnya, itu tanda rahmat Allah kepadanya. Okey. Tetapi Rasulullah sebut, okey, itu ambil hadis tu kita terang sudah minggu lepas ya. Okey. Okey, saya tadi. Okey. Wa in ghatta ghatital bikril makhnuq. Rasulullah sebut ni. Kalau sekiranya dia berbunyi waktu dia tarik nafasnya bagaikan anak unta dicekik, bikril makhluq. Okey, dia tarik nafas dia. Wa khamida launuhu, jadi hitam biru lebam muka dia. Hitam apa? Khamida ni macam biru hitam macam lebam tu, hitam lebam. Muka dia jadi hitam tu. Okey. Wa badda syadqah, berbuih mulutnya. Berbuih mulutnya. Makna keluar buih mulut dia waktu dia tarik nafas. Rasulullah sebut, fa huwa azabun minallahi qad halla alaih. Itulah tanda azab Allah turun kepadanya. Ini diriwayatkan oleh Tirmizi Al-Hakim, bukan Imam Tirmizi ni. Dia ada lagi Imam Tirmizi Al-Hakim dalam kitabnya Nawadirul Usul. Maknanya kalau dia bunyi macam berbunyi bunyi unta, tarik nafas. Wa khamida launuhu, muka dia jadi apa? Biru hitam begitu. Wa badda syadqah, berbuih mulutnya. Berbuih mulutnya, fa huwa azabun minallah qad halla alaih. Itulah tandanya azab Allah turun kepadanya. Okey. Jadi setelah malaikat cabut nyawanya, terus mereka ambil rohnya, letakkan masuk kain kesat tadi, bawa naik ke langit. Malaikat bawalah naik ke langit. Tidak melimpasi makhluk-makhluk di langit ini, di atas ni. Malaikat bertanya, ma zirruhil khabithah, roh siapa ini yang keji betul ini? Ditegur, roh siapakah yang keji ini? Jadi malaikat maut ni, rombongan malaikat maut ni bawa dia sampai pintu langit pertama. Sampai pintu langit pertama, tidak dibukakan pintu langit untuk mereka. Roh ini langit tak terima. Allah sebut apa? La tufattalahum abwabus sama', la tufattahu lahum abwabus sama', tidak dibukakan kepada mereka pintu langit. Roh tadi pintu langit tak dibuka untuk mereka. Jadi roh ni ke mana? Langit tak terima, roh ni ke mana? Jangan ya. Jangan khurafat tu ya. Langit tak terima, roh dia merayau di muka bumi, balik rumahnya. Itu bohong tu. Langit tak terima rohnya, dia balik merayau. Itu khurafat dulu-dulu. Kemana rohnya? Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Di mana rohnya? Dicampakkan ke sijjin, lapisan bumi yang paling bawah. Allah sebut, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin. Okey. Kamu tahu apa sijjin? Sijjin ni ulama sebut
Dia lapisan bumi yang paling bawah. Situlah rohnya dicampakkan. Okey, sebab tu rohnya langit tak terima. Sebab tu kita berdoa apa? Roh kita roh yang diterima. Roh yang seru macam mana? Allah sebut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Okey, sebab tu orang yang kematiannya penuh kebahagiaan selama-lamanya untuk dirinya. Sebab Allah sebut dalam Quran apa? Dunia ni ya, Umi Zainab ya. Allah sebut apa Umi Zainab? Wa mal hayat apa? Wa'la apa? I'lamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahu wa zinah. I'lamu, ketahuilah. Allah suruh bagi kita cerdik. Umi Zainab, Allah suruh bagi kita cerdik. I'lamu, ketahuilah. Alimlah, cerdiklah, bijaklah. Allah suruh cerdik. I'lamu, ketahuilah, alimlah, bagi faham betul. Annamal hayatud dunya la'ibun, sesungguhnya kehidupan dunia ini hanyalah sekadar permainan. Hanyalah sekadar permainan saja. Okey, dunia ini permainan saja. Kita tengok sekarang politik itu permainan saja ni. Sebab apa? Dulu, okey, permainan politik dulu antara Datuk On dengan Tun Abdul Rahman, Mariam ya. Dulu permainan politik dulu, pemain dia siapa? Tengku Abdul Rahman dengan Datuk On. Parti Negara lah, UMNO lah. Okey, berselisih mereka dua. Okey, sekarang okey, habis sudah permainan mereka, selesai sudah. Ganti lagi pemain baru pula. Sekarang apa? Itulah permainan sekarang ni. Dr. Mahathirnya, Anwar Ibrahimnya, Muhyiddin Yassinnya, pemain baru pula. Nanti habis mereka, ganti lagi pemain baru. Itulah dunia. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun, permainan. Nak ganti pemain baru. Selepas generasi mereka ni, datang pula pemain baru. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun, dia hanya permainan. Walahun hiburan. Dia hiburan, seronok. Kau pilih keseronokan, seronok kehidupan dunia ni. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun, perhiasan. Wa tafakhurun bainakum, dan saling berbangga antara satu sama lain. Dia ada pangkat tinggi sedikit lebih orang lain, dia tunjuklah pangkat dia. Dia ada gelaran lebih tinggi pada orang lain, dia tunjuklah gelaran dia. Dia ada kuasa lebih tinggi pada orang lain, dia tunjuklah kuasa dia. Wa tafakhurun, saling berbangga. Wa tafakhurun bainakum, saling berbangga antara kamu. Wa takatsuru fil amwali wal aulad, dan saling memperbanyakkan kepada harta benda. Makna saling berlomba merebut harta benda. Sebab manusia ini kehidupan dunia dia tak pernah jemu. Ingat ya, manusia dia tidak pernah bosan untuk kejar dunia. Wa takatsuru fil amwal, dan saling berlomba-lomba membanyakkan harta benda. Sebab tu walam yamla fa abna adam illa turab, tidak boleh penuh mulut anak Adam lain melainkan tanah saja. Kematian saja yang boleh menamatkan perlombaan dia. Kematian sajalah yang akan menamatkan kebanggaan dia. Okey, Allah sebut wa takatsuru fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuh. Allah ibaratkan kehidupan dunia kita ini seperti air hujan yang turun, yang menyebabkan tengok para petani jadi kagum, jadi seronok tengok tumbuhan mereka. Pokok-pokok apa? Kacang buah berhijau, timun keluar hijau. Okey, tanam sawah padi keluar hijau. Tanam apa? Petola nampak hijau semua, nampak cantik semua hijau.
Summa yahiju fatarahu musfarran. Hijau lama-lama apa? Lama-lama dia melaku kuning, akhirnya dia pun kering. Dia pun kering. Itulah kehidupan dunia. Okey, setengah orang berada di puncak. Kematian akan menjatuhkan dia puncak tadi. Perlahan-lahan dia dilupakan. Perlahan-lahan dia akan dilupakan. Sebab Allah sebut, wa fil akhirati adzabun syadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Sedangkan di akhirat, wa fil akhirati maghfiratun minallahi wa fil akhirati adzabun syadid. Sedangkan di akhirat sedang menunggu kita azab yang sangat dahsyat. Satu. Wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Dan keampunan Allah dan keridhaannya. Pilihlah kita. Depan kita sekarang sedang tunggu azab yang sangat dahsyat, sangat pedih, dan sedang tunggu wa maghfiratun minallahi wa ridwan, keampunan dan keridhaan Allah. Pilihlah kita. Kita nak buatlah di dunia ini untuk membawa azab pedih yang menanti kita ataupun redha Tuhan menanti kita. Sebab Allah sebut, inna hadainahu as-sabila imma syakira wa imma kafura. Kami telah tunjuk jalan. Mana jalan cari redhaku, mana jalan cari keampunanku, dan mana jalan nak bawa ke azabku. Pilihlah. Okey. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia melainkan tipu daya, kesenangan yang menipu. Menipu dia. Banyak kita kumpul, banyak kumpul pangkat, kumpul harta, banyak keluarga. Akhirnya kita balik seorang. Sudah balik seorang, balik tak bawa apa-apa. Berpuluh-puluh tahun kita kerja keras, akhirnya balik tak bawa apa. Pagi keluar kerja, petang balik. Pagi keluar kerja, petang balik. Pagi keluar kerja, petang balik. Lalas tinggalkan dunia ni apa? Tak bawa apa-apa. Hanya bawa 3 helai kain kafan. Yang modalnya cukup 1 jam, tak sampai 1 jam kita kerja. Yang modalnya tak sampai 1 jam kita kerja. Ini kita kerja berhempas pulas berpuluh-puluh tahun. Akhirnya balik apa? Bawa 3 helai kain kafan. Sebab tu, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidaklah kehidupan dunia ini melainkan kesenangan yang menipu. Sebab Allah sebut, i'lamu, ketahuilah, wallahu taala a'lam. Mana soalan dia? Ya Ummi. Apa? Assalamualaikum Ustaz. Benarkah ketika munculnya Dajjal Allah tutup pintu taubat? Tidak benar. Sewaktu turunnya Dajjal, pintu taubat belum ditutup. Sebab apa? Sewaktu turun Dajjal, ya. Sewaktu turun Dajjal, tak dapat Ustaz tadi. Okey. Sewaktu turunnya Dajjal, pintu taubat belum ditutup. Sebab apa? Sebab Dajjal dia akan dibunuh oleh Nabi Isa alaihi salam. Okey, Nabi Isa diturun di mana? Ala manaratis syarqiyah. Nanti kalau kita belajar akidah nanti. Okey, sebab antara tanda-tanda kiamat turunnya Nabi Isa, dia akan turun di manarah syarqiyah, menara di sebelah timur di Damsyik. Okey. Jadi Nabi Isa dia akan bunuh Dajjal di mana? Di Babul Luddi. Rasulullah sebut sudah. Di Babul Luddi di Palestin. Nama dia tempat Babul Luddi. Di situlah Nabi Isa akan bunuh Dajjal. Mengapa pintu taubat dah ditutup? Sebab Allah sebut dalam Quran, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih wa yawmal qiyamati yakunu alaihim syahida. Wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautih. Tidak ada seorang pun ahli kitab, Yahudi dan Nasrani, orang Kristian, semuanya akan beriman dengan Nabi Isa.
Wa in min ahlil kitab illa la yu'minanna bih. Melainkan mereka akan beriman dengannya. Dengan siapa? Dengan Nabi Isa. Qabla mauti, sebelum matinya. Jadi sebelum matinya, semua orang Kristian yang sekarang ini mengatakan Isa anak Allah, mereka bertaubat. Mereka bertaubat. Sebab Nabi Isa waktu turun, dia akan sebut dia hanyalah Nabi. Bukan dia bawa syariat baru, tak. Dia hanya meneruskan syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia hanya apa? Dia berada di atas syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Allah sebut, wa in min ahlil kitab illa la yu'minanna bi qal mauti. Tidak ada seorang ahli kitab pun, tidak ada Yahudi, tidak ada Kristian. Semua orang Kristian, dia akan beriman dengan Rasulullah SAW, akan beriman dengan Rasulullah SAW, dan beriman dengan Nabi Isa SAW sebenar-benar iman. Bahawa dia adalah Rasul dan Nabi Allah. Sebab Allah sebut, wa yawmal qiyamati yakunu alaihim syahida. Pada hari kiamat nanti, Nabi Isa akan jadi saksi ke atas mereka. Sebab tu, Nabi Isa AS, sewaktu dia turun, setelah dia bunuh Dajjal, semua manusia beriman waktu tu. Semua manusia beriman. Sewaktu dia turunlah, Allah sebut dalam Quran itu, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Huwallazi arsala rasulahu bil huda, dialah Allah mengutuskan rasulnya membawa petunjuk. Liyudhhirahu 'ala ad-din kullih, untuk dia menzahirkan ke atas seluruh agama, menghancurkan semua agama selain daripada Islam. Jadi sewaktu Nabi Isa AS, semuanya Islam. Tidak ada lagi peperangan. Sebab apa? Semuanya memeluk Islam. Tidak ada lagi orang kafir waktu Nabi Isa tu turun. Okey, selepas dia wafat, barulah perlahan-lahan manusia menjadi kafir balik. Sehinggalah kiamat itu, Rasulullah sebut apa? La taqumus sa'ah illa ala syirari khalqillah. Tidak berlaku kiamat melainkan di atas seburuk-buruk makhluk Allah. Sewaktu Nabi Isa turun, sewaktu dia hidup, semua manusia beriman. Okey. Wallahu taala a'lam. Soalan apa? Yang apa? Bolehkah belajar ilmu batin? Okey, ingat ya. Bolehkah belajar ilmu batin? Kita tengok ya, sekarang ilmu batin, satu kita sebut ilmu macam ilmu apa? Hakikat. Ilmu batin ni, satu kan ilmu, kita panggil ilmu hakikat. Satu dulu, kita ambil ni, satu-satu. Ilmu hakikat ni, sebab tu Imam Rafi'i, daripada tarikat Ar-Rifa'iyah, Imam Rafi'i dia kata apa? Ingat ya, apa ilmu yang kita belajar? Ilmu hakikat, ilmu mengenal insan, ilmu batin, bukan ilmu zahir, ilmu batin ni. Dia kata setiap ilmu batin, kulli haqiqatin tukhalifu syari'atan fi dhandaqah. Setiap yang dikatakan hakikat batin dia, tukhalifu syari'atan, dia menyalahi syariat, fahiya dhandaqatun, maka dia adalah kezindikan. Apa dia zindik ini? Kekafiran yang dibalut dengan keimanan. Sebenarnya itulah kekufuran. Mereka mengaku dia beriman tu, kufur tu. Faham tak? Sebab tu dia kata, contoh. Ini untuk tasawuf dulu ya. Okey. Kita solat, ada zahirnya, ada batinnya. Zahirnya apa? Allah sebut, wa aqimis salat. Boleh faham ni? Zahir solat apa? Wa aqimis salata. Dirikanlah salat. Zahir solat, dirikanlah solat. Macam mana zahir solat? Rasulullah sebut apa? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu seperti mana kamu lihat aku salat. Allahu akbar. Kana Rasulullah sallallahu yarfu yadayhi wa mankabai, summa kabbara. Rasulullah angkat tangannya separas bahu, kemudian dia takbir. Allahu akbar. Ini zahir salat. Batinnya apa Allah sebut? Wa aqimis salata li dhikri. Dirikanlah salat untuk apa? Li dhikri, untuk ingat aku. Itu batin salat. Makna Allahu akbar, Allahu akbar, zahir salat.
Batin solat Allahu Akbar, semuanya kerdil. Yang besar hanya Allah saja. Semuanya lemah. Makna batin solat kita ingat Allah. Itu batin solat. Wa aqimis solat li dzikri. Samalah. Okey. Kita tengok buah kelapa sawit. Ini jari. Yang kita nak main ini jari. Tengok buah kelapa sawit. Dia ada kulit kan? Okey, itu zahir syariat. Contoh ya bagi perempuan ulama sebut ni. Okey, dia zahir. Kulit dia, tempurung dia tu. Dalamnya ada apa? Ada isi. Itu batin dia. Sebab tu orang munafik mereka salat zahir saja, bukan batin. Okey, mereka bukan batin. Sebab Allah sebut wala ya'tuna as-salata illa wa hum kusala yura'una an-nas. Mereka tidak mendirikan salat melainkan dalam keadaan malas untuk tunjuk pada orang lain. Mereka hanya zahir saja, Allah Akbar, rukuk, sujud, tapi batin salat tak ada. Mereka tak ingat pada Allah. Wala yadhkurunallaha illa qalila. Mereka tak ingat Allah melainkan sedikit. Jadi ingat salat ini kita sebut batin salat. Tapi ada lagi. Okey. Kulit dia zahir. Isi ni apa? Batin. Perah ada minyak kan? Faham tak? Perahnya ada minyak. Nampakkah minyak dalam isi kelapa sawit? Nampak ke? Tak nampak kan? Sebab tu dia kata selepas zahir batinnya dia ada lagi. Dia kata itulah hakikat ataupun makrifat. Apa makrifat? Apa dia? Bahawa biarpun kita solat ini, ya kita solat kita khusyuk, semuanya tak terjadi melainkan dengan kehendak Allah. Mengapa kita solat? Karena Allah bagi hidayah kekuatan kita untuk solat. Sebab tu waktu azan kita sebut apa? Hayya 'alas salah. Apa kita sebut? La haula wala quwwata illa billah. Itulah hakikat bahawa semua ini hanyalah rahmat Allah kepada kita. Okey. Jelas tu. Itu faham tu. Ingat ya, jangan bagi bertentangan dengan syariat. Tapi kalau belajar batin, ilmu hakikat, solat berjemaah pun tak mau pergi, solat pun tidak, itu bukan apa Ustaz sebut ya, itu hakikat apa? Hakikat ke neraka. Okey, itu satu. Yang kedua, ilmu batin macam mana? Adik, jangan tu. Ilmu batin macam mana? Okey, ilmu batin yang kaitkan dengan apa? Dengan silat, ilmu kebal. Nah, dia begini saja. Dia begini saja yang sana melayang. Dia begini saja yang sana melayang. Itu boleh tak boleh? Itu sesat. Itu sesat. Ilmu Dragon Ball, ilmu Boboiboy. Itu okey, dia boleh begini saja yang sana melayang. Itu boleh tak boleh? Tak boleh hukum dia. Sebab apa? Kenapa tak boleh? Maksud saya ingat ya? Sebab dia ilmu batin. Dia buat begini, yang sana melayang. Orang pukul dia tak boleh bergerak. Dia panggil apa? Dia panggil adik. Jangan. Dia panggil apa? Benda ini perkara yang menyalahi adat. Perkara menyalahi adat. Pertama apa? Kita sebut mukjizat. Dia hanya berlaku pada Nabi. Mukjizat dia hanya berlaku pada Nabi. Kemudian karamah. Karamah berlaku pada para wali Allah. Ingat ya? Mukjizat, karamah bila berlaku pada waktu dan keadaan yang dikehendaki oleh Allah. Mukjizat, karamah berlaku pada waktu dan keadaan dikehendaki oleh Allah. Allah jadikan Nabi Musa dilongkap tongkat jadi ular. Okey, Rasulullah SAW mukjizat dia. Dia keluar daripada kepungan orang musyrikin, orang tak nampak. Mukjizat dia. Tapi waktu perang Uhud dikepung, nampak dia sampai patah giginya. Sebab tu mukjizat, karamah berlaku dalam keadaan dan waktu yang Allah kehendaki dan dia bukan dipelajari. Kemudian apa lagi? Kemudian dia ma'unah. Ma'unah apa? Irhasat. Irhasat ini kepada Nabi yang berlaku sebelum mereka jadi Nabi. Contoh Nabi Isa.
lahir-lahir boleh bercakap. Nabi Isa lahir-lahir boleh bercakap. Kita panggil al-irhasat. Nabi Rasulullah dibelah dadanya sebelum jadi Nabi. Itu panggil irhasat. Kemudian kita panggil apa? Okey. Al-ma'unah. Ma'unah ini pertolongan Allah berlaku tanpa disangka-sangka. Benda itu menyalahi adat. Kan yang meletup kapal terbang baru ni kah? Yang terhempas di Indonesia kan? Cakap seorang bayi selamat kah? Adakah? Ada seorang ke betul ke bayi selamat? Ha? 2018 ya? Okey, macam tsunami dulu. Tiba-tiba bayi boleh selamat. Jatuh tingkat 40 boleh selamat. Dia panggil al-ma'unah. Pertolongan yang luar biasa Allah bagi. Kita pun tak faham nak urai macam mana ni. Meletup kapal terbang boleh selamat. Okey, tenggelam dalam sungai sejam. Hidup lagi. Orang kita nak mah. Okey, dia panggil ma'unah. Kemudian istidraj. Istidraj ini orang yang sesat Allah bagi sesat lagi. Tak apalah dia. Sebab tu kita kata sekarang orang yang belajar benda ni, ilmu ni, dia begini saja yang lain terpelanting. Lain terpelanting. Kita nak sebut apa? Mukjizat ke? Nak sebut karamah? Mukjizat bukan dipelajari. Karamah bukan dipelajari. Faham tak? Bukan pelajari. Ilmu ni bukan pelajari. Sebab dia kata benda-benda begini, benda-benda karut. Ingat ya, jangan cuba-cuba main itu. Sebab itu dia termasuk dalam sihir. Dia ada upacara dia. Kadang-kadang ustaz tahu tu. Kadang-kadang apa? Dia sembelih ayam hitam. Ada syarat dia kan, sembelih ayam hitam. Okey, bagi badan tak makan peluru kan. Ustaz kata, kalaulah benda ni ilmu orang selalu sebut. Ilmu orang dulu hebat mereka lu. Ilmu penuh dada. Tak makan oleh senjata, tak makan parang. Kalaulah orang dulu hebat, Melaka takkan jatuh ke tangan Portugis. Tanah Melayu takkan dijajah oleh British. Kalaulah orang dulu tak makan senjata tak boleh makan dia orang. Besi tak boleh masuk badan dia orang. Terlampau hebat. Musuh datang sini begini saja boleh melayang. Seperti didakwa, Melaka takkan jatuh pada Portugis. Tanah Melayu takkan jatuh pada British. Indonesia takkan jatuh pada Belanda yang kecil saja tu. Belanda bukan besar mana tu? Holland bukan besar mana? Okey. Orang Islam di Filipina takkan jatuh pada Spanyol. Kalaulah seperti mereka gambarkan. Itu hanya apalah? Itu hanyalah permainan syaitan untuk menyesatkan. Kalau ilmu batin begitu, sesat. Jangan sekali-kali amalkan. Jelas ya? Cukuplah. Rasulullah apa? Para sahabat pun Khalid Al-Walid tumbangkan kerajaan Parsi, tumbang kerajaan Rom. Tapi apa? Belakang dia apa? Tidak ada sejengkal pun kesan tetakkan pedang. Okey, ingat ya? Jangan cuba-cuba ilmu batin begitu. Sebab itu sihir. Dia bukan apa? Sebab benda dibelajar ni, sebab mukjizat tak dipelajari. Karamah itu anugerah Allah pada masa dan waktu yang Allah kehendaki. Biarpun siapa mengajar begitu, ilmu-ilmu mengarut begini, tak payahlah tu. Sebab dia termasuk sihir, perjanjian dengan jin. Okey, boleh apa? Buat begini saja, boleh melayang, boleh terbang. Okey, orang tetap tak makan. Okey, semua tu mengarut. Jelas ya? Rasulullah sendiri pun patah gigi dia. Cukup sangat tu. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli sallim Allahumma al-haqqa haqqan wa rizqna ittiba'ah wal batila batilan wa rizqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina fanadil waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taufiq Allah.